Ni lain lain punya kerja. Monyet punya kerja. Ya Allah, sabarnya dah aku. Misi apa? Masang sangka perangkap monyet. Pantas orang apa? Parit dua ni buat kerja. Ada masalah dia, cepat dia buat kerja. Nampaknya kita punya perangkap dah dapat hasil. Okey, kita zoom. Yang lagi dua ekor kat atas tu tak berani nak masuk dalam. Takut. Sebab tadi saya dah letak apa roti yang dah expired. Dah masuk dalam tu. Kau duduk je lah dalam tu ya. Nanti aku call perlitan. Nasib kau lah. Duduk dalam tu ya. Duduk dan diam dulu. Yang lagi dua ekor tu cepatlah masuk. Lagi. Masuk. Ya, masuk lah. Janganlah malu-malu. Kat dalam tu dah ada seekor. Yang lagi tiga ekor tu ah. Cepat. Masuk. Nanti kita boleh apa? Kita boleh nilah. Sembelih. Buat masak kari. Cepat. Dah ada berapa ekor dalam tu? Oh, dah ada dua ekor. Bagus. Bagus. Masuk lagi. Masuk. Ya. Masuk. Lagi masuk. Okey. Kita hold dulu. Nanti kita nak tengok berapa hasil tangkapan yang kat dalam tu, ya. Okey. Sabar-sabar, saya nak check up kita punya perangkap tikus. Tidak perangkap tikus pula, perangkap monyet. Nampaknya dah semuanya dah terlepas. Sebabnya itu yang kat tengah-tengah tu kan, yang bulat tu, dia kena letak grease. Tu yang tu kena letak grease. Bila monyet dah masuk, dia tak boleh nak keluar bila kita letak grease kat dalam tu. Sebab grease kan dia macam licin. So bila monyet nak keluar, dia tak boleh. Dia akan jatuh balik. So nanti kita nak cari lah grease. Kita nak sapu di area dalam tu. Okey, nanti kita cari. Sayang sangat bila monyet dah terlepas ni lah. Okay, sahabat-sahabat, inilah bahannya yang kita nak letak di dalam gulungan grease tu. Okey, nanti kita letak. Okey, kita nak mulakan kita punya operasi meletak grease. Jom. Ambil tangga tu nak cepat. Awak ni lagi. Awak panjat atas situ. Ini letak kat sana. Awak panjat. Bukalah kasutnya. Bukalah kasut. Boleh naik je lah. Baik, jangan sampai grease tu jatuh dalam. Kan tak boleh pula nak ni. Awak naik sampai atas. Lepas tu grease yang itu awak buka, awak letak kat tepi-tepi dalam tu. Buka grease-nya. Lepas tu awak letak dekat dalam dia. Awak pakai tangan . Kat tepi-tepi dia belah dalam tu sampai ke bawah-bawah. Bagi dia licin.
Pakai tangan lah, buka je lah. Pakai tangan je, nanti cuci dengan sabun cempaka. Nah. Awak letak, awak buat rata-rata eh. Buat sampai buka bawah-bawah tu. Habiskan ya, ni banyak lagi ni. Habiskan. Nampaknya dah nak siap. Kita buat sampai separuh bahagian. Nanti bila monyet tu nak masuk, dia tak boleh nak keluar dah. Sebab dah ada geris. Geris tu kan licin kan. So nanti monyet tu bila dah masuk dalam, dia tak boleh nak keluar. Hari tu tak letak geris. Sebab tu monyet tu semua boleh keluar. Alah, sabar je lah. Ni dah kucing-kucing pun ni. Pembuangannya pun macam monyet. Siku-siku ni semua di sini. Tu dia. Nyew! Nyew! Wow! Tuannya kat luar masing-masing. Pun kat luar. Atam. Shandamba. Tak tahulah bela kucing ke bela monyet ni. Perangai dia. Wow. Wow. Balik. Atam. Turun. Alhamdulillah dah siap apa guna apa kita letak geris dekat dalam lubang tu. Harap-harap besok-besok kita nanti besok nak letak kita punya apa tu betik-betik yang kita petik kemarin kita letak dalam tu, letak adalah rezeki monyet tu masuk dalam tu. Okey. Nampak je kat dalam tu. Tuang je. Tak payah masukkan sekali dengan kotak tu. Okey, dah turun. Ni betik ni kita nak buat umpan untuk monyet masuk kat dalam tu. Semoga ada hasil lah nanti. Kita nak tengok ataupunlah petang nanti ada tak mangsa-mangsanya akan masuk ke dalam ni. Okeylah sahabat-sahabat, terima kasih yang dah menonton di vlog saya. Semoga sahabat-sahabat saya suka. Okay, sahabat-sahabat, jumpa lagi di next vlog. Bye. Assalamualaikum.